Halo guys. Halo. Halo. Hi. Hi guys. Hi guys. Where are you going, guys? Where are you going, guys? Where are you going, guys? Warm. Let's go. What's up guys, Danu guys. Yeah.
Thank you.
hujan. Nyemok masak ka to. Pis lo. Ekor dalam tu nanti. Betul tak? Buka lah, tarik tu. Buka. Eh, ibunya nanti ini, Bung. Nah. Eh, apa ini buka ni? Apa ini dekat ke kawan? Mana tahu? Mata balai tu, nyemna ke doli. Sayang. Happy birthday to you. Happy birthday to Bung Musang and Tiba Musang. Happy birthday to you. Kumpa abang kali. Kumpa abang kali. Woi, sembayang kali. Ayo spek ke atas. Aku sembayang kok. Oke, nanti kali ya. Beef, ya. Beef. Ya, ya. Hai. Nah, tuh. Angkat semua pancing bagi mereka dua enggak pancing. Otomatis kamu dua di peringkat yang akhir ya. Jauh nih, jauh nih. Lempeng aku main lah. Sang. Enggak payah kamu pancing, Sang. Kamu. Oh, guys. Good morning, guys. Good morning. Yoga. Oh ya, ini sibuk.
Udon pula. Good, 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 guys. Iya, iya, dong. Dia nak bawa kat dia. Dia awak keep sini strike itu. Ya dah. Dia butuh kalau strike je. Ha. Strike guys. Dia kau main pun nak tak si patong. Ama yang obat nak kau.
Mantap. Gorgon. Gorgon belung. Ayo, patung makan aong, tiga. Enak jangan kendang. Mereka nak pantau ni. Betul. Coba dulu guys. Aman ke tu? Kalau nak nak gor-gor sedikit. Lain go. Cuba lawan kena. Oh yang kadok-kadok dia. Kadok-kadok nak. Pada ini jadu. Lo panik jadi bentar coba lo. Lama ya, lama aja nombor-nombor kita. Masih pentak juga lagi ini. Mana tak tinggal, bukan selarang, lebur tak tinggal selarang. Nakap Eko. On video strike ya lelah. On. Mantap aja. Ya deh aja. Lepas kali. Cat. Ucat. Belenglah.
tadi guys dengan Panso Kli.
mau awak keluar. Lama tu sampai MVP. 50% boleh. Gorgon. Gorgon guys. Gorgon guys, Gorgon. Satu lagi Gorgon. Em dah metik bong macam mana tu? Coba petik gak sih tarikkan dia kecewa itu sama ada kira rekod kan tak? Metik tak. Mas saya dah lojan ke asal. Si ketejak. Mantap aja. Ah. Over excited. Enak entah nanya mana nak record. Pak. Ha? Over tegak pun lah tegak. Tapi double nya mana kan? Jaga bebin, jaga bebin. Langkau lagi. Langkau. Ni on lo. Langkau. Balo, balo laku langkau je nih, sang. Tahu kapnya. Caya api pun. Emong botol langkau, luai luai. Okay.
bilik aja. Taring pas. Oh, ada rumput bawah dia. Ya, itu. Lah, kok kenapa?